Today special sikit PKP ni, Asma Malaysia ada buat colouring contest. Smile. Aulia dia dapat apa nama tu? Koala bear. Koala bear. How about you, Mr. Astronaut? You dapat girl eh? Girl. Asma Malaysia contest. Smile. And we got, ooh, kakak piknik. One hour 30 minutes for kasih. Kategori A. C. Kuning, kulit kuning. Ya. Smile. Menang dapat 300. Kalau menang dapat 300, papa top up lagi 100. Okay? So, okay, dia bagi 300, papa bagi lagi 100. Alright? Huh, muka serius lah. Wow, nice nya koala bear you. Wow. Chill je. Oh yo, muka serius. Okay, sharpener. Where's your sharpener? Sharpener. So, kalau menang, you dapat 400. 300, orang tu bagi. 100, papa bagi. Okay? Tak tahu? Nanti dia transfer ke apa ke. Tengok orang muka orang nak menang 400. Yeah! So, you punya secret weapon? Secret weapon. Ooh, got white secret weapon. Yes, Aulia. You call papa. Nice, super nice. Oh my god. Ooh, nice. Eh, papa dia nampak papa ke? Papa tak pakai baju. All right. Good luck, guys. Good luck, kasih.